Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini saya akan membentangkan topik bertajuk Revolusi Genetik dalam IVF. Revolusi genetik dalam IVF atau in vitro fertilization ialah satu kemajuan besar dalam bidang reproduktif moden. Secara asasnya, IVF ialah proses di mana persenyawaan antara sperma dan ovum berlaku di luar rahim dan embrio yang terhasil kemudiannya dipindahkan semula ke dalam rahim wanita. Namun dengan kemajuan genetik masa kini, teknologi IVF tidak lagi sekadar membantu pasangan mendapatkan zuriat, tetapi turut mampu menilai keabnormalan genetik dan kromosom pada embrio sebelum ia dipindahkan. Proses ini dikenali sebagai PGT atau Pre-Implantation Genetic Testing. Melalui teknik ini, pakar boleh mengenal pasti embrio yang sihat dan bebas daripada penyakit genetik keturunan seperti thalassemia atau Down syndrome. Ini meningkatkan peluang kehamilan yang berjaya dan mengurangkan risiko bayi dilahirkan dengan kecacatan genetik. Namun begitu, penggunaan teknologi ini turut menimbulkan isu etika dan moral. Ada pihak berpendapat ia boleh disalahgunakan untuk memilih ciri tertentu seperti jantina, warna mata atau kecerdasan bayi. Fenomena ini dikenali sebagai konsep bayi reka atau designer baby. Selain itu, isu keadilan juga dibangkitkan kerana teknologi ini mahal dan hanya mampu diakses oleh golongan tertentu. Ini boleh menimbulkan jurang sosial antara mereka yang mampu memilih bayi sempurna dengan mereka yang tidak. Kesimpulannya, Revolusi genetik dalam IVF memang membawa banyak manfaat dari segi kesihatan dan kualiti kehidupan tetapi perlu dilaksanakan dengan etika dan tanggungjawab. Kemajuan sains seharusnya digunakan untuk mencegah penyakit bukan untuk mencipta kesempurnaan yang tidak realistik. Seterusnya kita beralih kepada faedah revolusi dalam genetik IVF. Revolusi genetik dalam IVF membolehkan pencegahan dan penghapusan penyakit genetik yang serius. Harper dan Jared 2016 menjelaskan bahawa teknik pre-implantation genetic testing, embryo boleh disaring bagi memastikan tiada gen pembawa penyakit seperti thalassemia dan cystic fibrosis dipindahkan ke rahim. Ini mengurangkan risiko kelahiran anak dengan penyakit keturunan yang sukar dirawat. Kedua, teknologi ini membantu mengurangkan kadar keguguran serta meningkatkan kebarangkalian kehamilan yang berjaya. Menurut Kang dan Kim 2020, pemilihan embryo yang mempunyai kromosom normal meningkatkan kadar implantasi serta mengurangkan keguguran yang berpunca daripada ketidakseimbangan genetik. Ketiga, terdapat potensi untuk merawat punca infertiliti berasaskan genetik. Dagna dan Charpentier 2014 menyatakan bahawa penyuntingan gen menggunakan teknologi CRISPR-Cas9 mampu membetulkan mutasi gen yang menyebabkan kemandulan. Hal ini membuka peluang baru kepada pasangan yang sukar memperoleh zuriat. Akhir sekali, revolusi genetik dalam IVF turut mengurangkan beban penyakit kepada keluarga dan sistem kesihatan. Soini 2016 menekaskan bahawa dengan mencegah penyakit sejak peringkat embryo, ia dapat mengurangkan kos rawatan jangka panjang serta tekanan emosi dan kewangan kepada keluarga serta kerajaan. Seterusnya, kita beralih kepada risiko dari segi etika dan agama dalam teknologi genetik IVF khususnya berkaitan bayi mereka. Dari sudut etika, terdapat tiga isu utama yang perlu diberi perhatian. Pertama, ketidaksamaan sosial. Menurut Bellis 2019, teknologi genetik seperti penyuntingan DNA berpotensi untuk memperluaskan jurang sosial kerana hanya golongan yang berada mampu mengaksesnya. Ini boleh menyebabkan ketidaksamarataan dalam kesihatan dan peluang hidup. Kedua, diskriminasi genetik. Ginggal 2019 menyatakan bahawa apabila ciri-ciri tertentu seperti kecerdasan atau fizikal dianggap lebih baik, individu yang tidak memilikinya akan berisiko untuk dipinggirkan. Ini boleh menjejaskan prinsip kesaksamaan dan penerimaan dalam masyarakat. Ketiga, objektifikasi manusia. Sandel 2007 berhujah bahawa apabila bayi direka mengikut kehendak ibu bapa, mereka berpotensi untuk dilihat sebagai produk yang boleh diubah suai dan bukan sebagai insan yang memiliki maruah dan hak asasi. Ini menimbulkan persoalan yang besar tentang nilai kemanusiaan dan identiti. Dari sudut agama Islam pula, tiga isu utama turut timbul. Pertama, campur tangan terhadap takdir Allah. Menurut Gailey 2012, genetik manusia adalah ciptaannya dan mengubahnya tanpa keperluan yang mendesak akan dianggap mencabar ketentuan ilahi serta prinsip tauhid. Kedua, tujuan mestilah patuh syari'i. Siti Nurani dan Muhammad Nur pada 2020 menegaskan bahawa teknologi ini hanya dibenarkan jika bertujuan, bertujuan untuk mencegah penyakit atau mudarat yang nyata. Jika digunakan untuk kecantikan atau kecerdasan semata-mata, ia akan dianggap sebagai melampaui batas syarak. Ketiga, mengubah ciptaan Allah. Kamali 2016 menjelaskan bahawa Islam melarang perubahan terhadap ciptaannya tanpa sebab yang sah kerana ia menjejaskan fitrah dan keseimbangan yang telah ditetapkan. Kesimpulannya, teknologi genetik membawa kepada potensi besar tetapi ia perlu dikawal dengan nilai etika dan prinsip agama yang betul agar tidak menjejaskan kemanusiaan dan keimanan. Kita bukanlah menolak kemajuan tetapi kita mestilah menggunakannya dengan penuh tanggungjawab. Baiklah, saya akan meneruskan pembentangan ini dengan menghuraikan bahagian langkah-langkah pengawalan revolusi genetik dalam teknologi IVF, khususnya berkaitan konsep biobreaker. Langkah pertama ialah penggunaan Pre-Implantation Genetic Testing atau PGT sebagai alternatif kepada penyuntingan genetik. Menurut Muhammad Zulkifli 2023, PGT membolehkan saringan embryo dilakukan sebelum implantasi bagi memastikan hanya embryo yang bebas daripada penyakit genetik dipilih. Kaedah ini mengurangkan keperluan kepada teknik penyuntingan gen seperti CRISPR yang masih berada dalam peringkat kajian dan menimbulkan pelbagai isu etika. Langkah kedua melibatkan pematuhan kepada garis panduan kesihatan dan Berdasarkan laporan Universiti Malaysia Pahang 2017, klinik IVF perlu beroperasi mengikut peraturan yang ditetapkan oleh pihak berkuasa, kesihatan serta panduan agama. Ini termasuk larangan terhadap pemilihan ciri bukan perubatan seperti jadina atau warna mata yang boleh membawa kepada diskriminasi genetik dan ketidakseimbangan sosial. Langkah ketiga ialah penilaian etika dan kelulusan daripada lembaga bioetika. Seperti yang dinyatakan oleh Wan Saleh 2024, sebarang penggunaan teknologi genetik dalam IVF perlu melalui proses semakan dan kelulusan etika yang ketat. Penilaian ini penting bagi memastikan teknologi tidak melanggar prinsip moral serta mengambil kira kesan jangka panjang terhadap anak yang dilahirkan dan masyarakat secara umum. Langkah terakhir ialah kaunseling genetik dan pendidikan pesakit. Menurut kajian yang sama oleh Wan Saleh 2024, pasangan yang ingin menjalani rawatan IVF perlu diberikan penerangan yang jelas tentang risiko, batasan dan implikasi etika berkaitan teknologi yang digunakan. Pendidikan ini bertujuan untuk mengelakkan salah faham dan penyalahgunaan teknologi bayi mereka. Kesemua langkah ini adalah penting bagi memastikan revolusi genetik dalam IVF dikawal secara bertanggungjawab, beretika dan selaras dengan nilai kemanusiaan serta agama. Hari ini saya ingin membincangkan sedikit tentang revolusi genetik dalam rawatan IVF. Teknologi ini merupakan satu kemajuan besar dalam bidang perubatan kerana ia mampu meningkatkan peluang kehamilan serta mencegah penyakit genetik daripada diwarisi oleh generasi akan datang. Namun begitu, di sebalik kehebatan sains ini, terdapat juga isu-isu penting yang perlu diberi perhatian, khususnya dari segi etika dan agama. Persoalannya, sejauh manakah manusia boleh mengubah sifat genetik tanpa melampaui batas yang telah ditetapkan oleh Tuhan. Adakah kita benar-benar menggunakan teknologi ini untuk kebaikan atau sekadar memenuhi kehendak dan keinginan manusia semata-mata? Sekiranya pelaksanaannya tidak dipantau dengan baik, teknologi ini boleh disalahgunakan. Contohnya, untuk memilih rupa paras anak atau tujuan yang tidak beretika. Oleh itu, panduan agama dan prinsip moral amat penting agar kemajuan teknologi ini tidak tersasar daripada landasan yang betul dan tujuan asalnya, tujuan asalnya yang diceritakan. Kesimpulannya, Revolusi genetik dalam IVF sememangnya membawa, membawa harapan baharu kepada dunia perubatan. Ia menunjukkan betapa jauhnya manusia telah maju dalam sains dan teknologi. Namun, kemajuan ini perlu disertai dengan tanggungjawab dan integriti agar keseimbangan antara sains dan nilai kemanusiaan dapat dikekalkan. Dengan cara itu, manfaatnya dapat dinikmati tanpa mengubahkan prinsip moral dan keagamaan kita. Sekian, terima kasih.